sebagainya. Apa yang penting, tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, ya, kita dah minta senarai kepada semua ketua-ketua kampung dalam kawasan Parlimen Tapah termasuk kampung Esir dan kampung Loh. Ya, kita selaku wakil rakyat Barisan Nasional yang terdiri pada Yang Berhormat Datuk M. Sarawanan, Yang Berhormat Datuk Dr. Mahon Sud, Ahli Dewan Undangan Negeri Cendriang, dan saya selaku Ahli Dewan Undangan Negeri Air Kuning, kita bincang bersama. Kita lihat bagi tahun Hari Raya Aidilfitri bagi tahun ini, kita juga rasa simpati dan empati kepada mereka-mereka yang tidak bernasib baik, terutamanya kepada anak-anak yatim, orang kurang upaya dan juga ibu-ibu tunggal, rakyat miskin khususnya di kampung-kampung yang seharusnya kita bela atas mereka untuk lebih sedikit sumbangan kepada mereka. Dan kami juga di peringkat ahli-ahli wakil rakyat Barisan Nasional, kita juga telah mengafasti bahawa ya, bahawa sebenarnya untuk anak yatim dan orang kurang upaya, kita beri RM500 bagi fakir miskin dan ibu-ibu tunggal, kita bagi RM100 dan sebagainya. So, untuk makluman tuan-tuan di sini, bahawa untuk memberi sumbangan Aidilfitri ini sahaja kepada orang-orang upaya, fakir miskin dan juga ibu-ibu tunggal, setakat ini melebihi ya, RM400,000. Saya juga ingin mengucapkan selamat anak-anak dan tuan-tuan ahli binti Syuib. Ada bahan ni sikit. Ini gambar-gambar. Okey. Ibu tunggal dijemput Noriba. Okey, seterusnya Suhaliah binti Yub Razali. Saadiah binti Mun. Sabriah binti Kasif. Norkiah binti Manisa. Embun binti Sutana. Basimah binti Darab. Ya, ada gambar. Allahumma a'inna bil iman wa misna bil iman wa surna bil iman wa inal jannata ma'al iman. Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan dan Sekretariat Bandar merangkap ahli Parlimen Tapah yang berusaha Tuan Haji Mat Sariti bin Makno, Ketua Kampung Jawa Air Kuning, yang berusaha Cik Wan. Masita binti Muhammad. Selamat Hari Raya, maaf yang dah mati. Nur Aina Erina binti Badal Miah. Kaden bin Badu. Itu FIA Ramadan. Kita walaupun kita ada 3 wakil rakyat Barisan Nasional yang terdiri daripada MC dan MIC dan UMNO, kita tidak ada masalah. Kita berbincang sepakat dan kita tentukan bahawa dalam perayaan sambutan Ramadan tambah tahun dan tahun ini agak kelainan sikit, kita buat pendekatan yang agak luar biasa setelah perbincangan dibuat ketiga-tiga wakil rakyat. Maka kita letakkan bahawa untuk Ihya Ramadan khususnya sumbangan murid khususnya, hari ini kita telah tingkatkan. Bagi surau kita naikkan kepada maksimum RM500 dan masjid maksimum RM1,000. Sebuah masjid yang terdiri daripada 18 buah masjid, 85 buah surau di seluruh kawasan Parlimen Tapah termasuk Jalan Dewan dan Negeri Kini. Itu pun sudah berjaya hampir 100,000 dengan perbelanjaan-belanjaan lain. Di samping itu juga dalam Ihya Ramadan, oleh kerana kali ini kita telah pun melaksanakan penyampaian 2 kotak kurma setiap rumah orang Islam yang beragama Islam di seluruh kawasan Parlimen Tapah, yang kita telah membelanjakan RM105,000 dan setiap rumah mendapat 2 kotak kurma yang diedarkan, dan kotak-kotak ini diedarkan
ke rumah-rumah tidak mengenal sama ada mereka orang PAS, orang keadilan dan pemangkak. Tapi kita serve sama. Mudah-mudahan dalam penuh bulan baik diberkati Allah SWT dan mereka dapat kebenaran dalam soal perjuangan. Ada parlimen takwa ni. Di samping itu juga kita juga memberi pendekatan. Kalau sebelum ini kita hanya pilih beberapa orang setiap kampung untuk menerima sumbangan hari raya, tetapi kali ini kita secara global untuk kawasan Parlimen Kapas termasuk Dun Air ini seramai lebih 3,000 orang penerima sumbangan hari raya, sama ada anak-anak yatim, orang kembali keluarga emas, laki miskin. Yang mana bagi anak yatim kita bagi RM50 setiap seorang. OKU kita bagi, OKU kanak-kanak kita bagi RM50, OKU dewasa kita bagi RM100, fakir miskin kita bagi RM100. Yang kalau dianggarkan dari jumlah bajetnya mencecah lebih RM300,000. Dan semalam juga kita mengadakan satu majlis di Grand Hotel Kampar, majlis buka puasa dan juga solat sunat tarawih di Kampar. Kita juga meraihkan kepada penggerak kekuatan Barisan Nasional Tapah lain tak bukan ialah kepimpinan UMNO itu sendiri. Jadi kita raihkan semua ketua-ketua cawangan, ketua-ketua wanita cawangan, putih cawangan, pemuda cawangan, malah kepimpinan empat peringkat pemuda, wanita, putri dan bahagian sini berbuka puasa yang dihadiri melebihi 300 orang. Dan kita juga telah beri sumbangan hari raya setiap yang hadir ya. Untuk ketua-ketua cawangan kita bagi RM200 setiap ketua cawangan ya. Ketua putri cawangan RM200, ketua pemuda cawangan RM200, AJK bahagian kita bagi RM300 dan RM500 kepada semua ketua kampung dalam kawasan Parlimen Tapah. Amanat kata khususnya? Amanat saya khususnya dalam kita memberi sokongan-dukungan begitu rupa dengan tindakan yang agak luar biasa kali ini. Kita mahu mempertahankan khususnya sokongan rakyat kepada Kerajaan Barisan Nasional. Oleh kerana sebelum ini Tapah dikenal sebagai kubu kuat DN dan saya mahu selaku pengurus Barisan Nasional, saya mahu Tapah juga PRU13 menjadi kubu kuat Barisan Nasional walaupun ditandingi oleh komponen-komponen sebagainya. Kita mahu Pak MIC di Parlimen menang Cemerlang, MCA menang Cemerlang di Cendrian dan UMNO menang Cemerlang di Dewan Rakyat. Inilah harapan kami semua supaya apa yang kita lakukan selama ini secara lebih konsisten ia dapat dizahirkan dalam PRU13.